nak buat susu kacang almond. Sebabnya Kak dengar kacang almond ni bagus. Kita boleh buat sendirilah. Yang susu-susu lain yang dah diolah ataupun dah diproses memang tak boleh nak confidence lah dia punya kebaikannya ataupun khasiat dia. Menurut Dr. Nordin Darus, susu-susu yang dah melalui proses dan ditinkan telah dimasukkan pelbagai pengawet dan sebagainya. Jadi khasiatnya pun dah semakin kurang. Jadi elok kita buat susu sendiri. Dan selain daripada susu kacang almond, kita juga boleh minum susu yang macam susu kacang soya yang kita proses sendiri pun boleh ya. Susu badam boleh. Jadi kali ini Kak Num nak cuba buat susu almond. Bahan-bahannya ialah sedikit almond. Macam ni almond. Almond ni Kak Num tak buang dia punya kulit lah. Jadi Kak Num terus gunakan yang dah ada kulit. Lepas tu Kak Num masukkan santan. Santan ni Kak Num perah sendiri lah. Kak Num blender, santan ni perahkan sendiri. Rasa lebih confidence lah kalau kita nak minum raw gitu kan. Lepas tu untuk pemanis, Kak Num gunakan sedikit madu. Caranya ialah kita masukkan kacang almond yang dah bersih siap, masukkan ke dalam pengisar. Lepas tu tuangkanlah santan. Santan raw ya. Santan yang kita proses sendiri yang ni. Kalau nak beli kat kedai pun boleh. Dah siap blender dah. Memang nampak macam kepirang-pirangan sebab kulit almond tadi. Kalau kita nak tapis pun boleh. Kalau kita tak nak tapis pun, kita boleh minum terus macam tu je. Masukkanlah ke dalam bekas. Dah dapat satu bekas susu. Susu almond yang berkhasiat dan diyakini mempunyai khasiat yang kita perlukan. Mengikut Dr. Nordin, santan kita memang digalakkan ya, minum santan raw gitu, santan mentah, dan banyak khasiat-khasiat santan ya, khasiat yang apa ni, yang dihasilkan dari santan lah, santan yang asli. Antaranya untuk baikkan usus kita lah. Sebelum minum, kita masukkan ke dalam gelas. Untuk pemanis dia, kita tuangkanlah madu ke atas tu. Ni kalau nak manis lah, kalau tak nak manis tak payah bubuh madu, terus minum macam tu je. Kacau. Dapat satu gelas susu almond untuk kita minum. Susu ni lebih berkhasiat lah. Okay, Kak Nu nak try susu ni. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Puas minum susu kacang almond. Dah habis.